Alright guys, bersama saya lagi di channel Faris Plays Game. So kali ni Faris akan bermainkan game baru daripada EA. Wah, EA pula. Origin dia. Nama dia Battlefield 5. So ni adalah intro, tak silap. Dia menceritakan bagaimana terjadi dia peperangan. Mungkinlah, tak tahulah. Dah lah, kita layan je lah cerita ni. Dah macam program tengok lah. Tengok kita volume. Apa volume kuat ni brah? Sales kuat. Apa-apa kita layan. Dia macam satu documentary tentang the world, peperangan dunia kedua. This is London. Kedua ke satu? Dah, kita layan. Okay, sorry. I am speaking to you from the cabinet room, 10 Downing Street, London. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note. I have to tell you now. Oh, peperangan besar, bro. Is at war with Germany. My father asked me if I was truly ready to go to war. He told me that the good soldier kills without thinking of his enemy as a human being. In the moment he sees him as a fellow man, he's no longer a good soldier. And I was a good soldier. God help me. Ada subtitle lah, boh. Tak setting boh subtitle. Tapi dia keluar. Undefined greatness. Okay. We are the fathers of our own future. That future must be chosen. Oh, graphic dia nice. Nice. Guided. It must be driven with conviction. Lest our lesser natures let it stray into shadow. Peperangan ni akan membawa binasa. Cuba bagi kabur sikit. Kau senang. Okay. Dia punya boost lah, bruh. Kuat, bruh. Sampai nak pecah tu, base lah. No way. Oh, Nebula. Ya ke, Nebula? Kalau salah, tolong betulkan. So, karakteristik Nebula ni, dia dengan syarat tak ada cahaya untuk dia muncul di di ruang angkasa tu. Cantik. Oh, Larvae Dock Direct Over. Okay. Adakah kita berperang di sini? Of course lah kan. Berang. Hey, awal-awal dah berang. Nice. Intro nice. Hey. Hey, sorry man. Tertembak. Fire friendly. Keluarkan kepala bu. Ya apa? Boleh tukar? Okay, boleh tukar. Oh, tertembak. Fire friendly. Oh, nice. Tepi, minggir. Tak apa, saya akan dapat. Oh, my man. Ni, seorang ni tak mati lagi. Oi. Oh, tidak. Oi. Main satu nak lawan ni. Bruh. Oh, flashlight. Oh, flashlight. Oh, flash. Flash. Using weapons sakit mata, bro. But death is death. Okay, kita ke Libya pula. 1941.
Oh, lama juga eh. Kita mereka bila? Okey. Mereka eh, dia lagi lama ni. Forward. Maju sini. Kita ada elbow. World Warship. Baik, tak kena pula. Kena pun. Bagi saya tu. Kena. Oh, laptop lah. Ni atas ni. Tembak. Aku tahu ada rocket launcher. Oh, guys. Oh, grafik dia. Oh, dia punya soundtrack dah, brah. Dia ibarat kita tengok movie, tapi kita kawal movie tu. Kita bermain dengan movie. Kereta ni, oi, oi. Oi, main kasar eh. Untuk makan dia. Mayday, mayday, maju, maju lagi. Oi. Di atas ada orang. Tangkap peluru kecil tu, tak ada hal lah kita kebal eh. Oi. Oi. Apa? Kekalahan. Technology moved faster than you could think okay. How to use it. Okay. Yours, dia peredaran zaman ke zaman. Ini 1942. Indonesia. The greatest killing machine. Jadi 1941. Oh, sniper. Ni gua skor eh. 190 scoop scoop 360. Okey, ada musuh di depan. Okey, one down. Seorang menyelamatkan orang. Saya sudah settle. Okey. Next move. Okey, settle seorang. Okey, seorang pun settle. Lagi, kepala, kepala, target kepala. Okey, kepala sudah ada target. Tuan. Tuan. Tuan, kau teropong je tuan. Tak guna tuan. Moving in bridge. Okay. Mana bridge? Oh, atas ni. Okay. Okay, tuan tak kena tuan. Maaf tuan. Okay tuan, satu kena tuan. One down. Next move. Okay, one down. Next move. Okay, one down. Okay, tuan tak kena tuan. Makan saya tuan. Okay. Okay, ada lagi tuan. Mission. Apa sudah habis? Oh, atas ni. Alamak, mati tuan. Tuan, tolong saya tuan. Tuan, jangan tengok saya tuan. Cintu tuan. Tolong saya tuan. Tak bertanggungjawab tuan tu. Mati, dia siap teropong ni. Jerman ni 1943. Tengok. Dia melompat masa ke masa. Eh, tadi masa lain. Ni masa lain. Ah, tak logik je. Logik je. Saya tak logik je. Oh, lawa. Oh. Oh, lawa. Oh, eh. Eh, kita hilang information. Informasi. Oh, lawa. Oh. Bergaya, bro. Apa? Roll. Oh. Tapi, seriously lah. Nice. Detail, bro. Dia punya pesawat, ada screwdriver. Eh, screwdriver pula, sorry. Ada screw. Ada spanner tu. Bomb and knife. Nampak. Okay, oh okay, banyak je. Asal kita sikit, level banyak. Yeah. Berperang. Ni, satu ni. Alah pak, tak kena. Apa? Ya. Tak apa lah. Biarlah. Bagi dia hidup. Ya, ada satu dia. Aduh, tak kena pula. Aduh. Wah, kena, kena, kena. Yes, yes. Ah, hancur mu. Hancur mu. Ah.
Mata bu. Kata Amelia. Alamak. Yellow Saber, the information. Ya. Kami adalah ada 4 orang saja. 4 pesawat, 4 buah pesawat. Bukan kaleng-kaleng pesawat ni. Perang bro, perang. Oh, oh. Pecai dapat tu. Oh, Infinity bullet ke? Tak panas. Oh, well done, brah. Apa? Tekankan formation. Okay, satu sudah. Okay. Baik, meletup. Okay. Six clock. Tak mana six clock. Oi, tak nampak satu pesawat ni. Mayday. Saya telah melolos satu jejak pesawat. Mayday. Behind you. Oh, tidak. Alamak. Infantry, volunteers, conscripts. Oh, tadi sempat tadi. It didn't matter where the danger came from. Silah dia punya controller tu. Mouse dia ada apa? Interbird. Apa ada menyongsang. Victory. And staying alive. Okay, maju. Oh, pekak tinggal oi. Kuat ni pasang. Volume dia. Baik. Bila masa gua berlari? Okay, ternukar senjata. Medek, pakai. Oh, nice. Kalah, pak. Nice. Oh, dah merah-merah ni. Lari dulu bosku. Merah dia bosku. Bahaya. Kan gua kau joy. Oh. Squad. Tu squad. Tempat saja squad. Dia boleh lari anak. Oi. Lol. Kelakar tu. Hai, rasa macam berbazir pula. Letak effort nak perang. Come on lah. Bagilah sikit, panjang sikit. Dia punya intro dia. Man's unworthiest creation. Oh, grafik dia. Nice, brah. Oh, kita masih terbaring lagi. Okay. Inilah peluang. Tembak bosku. Cepat ambil pistol ke apa ke senjata. Ambil bom. Tolong ambil bom. What about? Ending us in fear. Okay, dapat pistol. Ambil. Alone. Okay. Poof. Nice, bro. Mapuy. You're not ready for war. Oh, headshot. Oi. Alamak, boleh reload lagi. You're only ready to die. Ya. Memang dah die weh. Dah mampu. Dah tai beruk tu. Ho. Oh. Ni lagu Titanic ni. Copyright eh. Beginnings. Endings. In between one. Eh, lagu dia dia ubah suai eh. Dia ikut flow berbeza daripada Titanic asal, lagu Titanic asal. Brothers. Brotherhood. Sons and daughters. Itu dia, brother tu. Oh, cantik dia kakak dia. Oh. We have no world without them. Nice graphic.
Oh, nice. Nice. Oh, itu dapat tu. Dia boleh reflect. Kalau pakai RTX, bruh, powerful lagi gempak. Ya, yeah, Libya. Kan. Battlefield 5. Welcome, welcome. Applause. Apa-apa memang terbaik lah. Okay, guys. Asal bukan ada lagi. Dapat dia tak ada. Dia loading tu. Okay, guys. So, kita will come back. So, ni adalah interface untuk War Story. Ada part story yang kita perlu jelajah dan kita perlu mendalami dengan topik Under the Flag, Nautilus, Tilaylir, The Last Tiger. So dia adalah 4. So yang last kali 5. An Introduction to Battlefield 5, My Country Calling. So ada episode dia. Okay guys, nanti Fazil akan sabar untuk setiap chapter ni. Okay, panjang ataupun tak, tak tahulah. Tak dah main, tak main lagi. So kita baru main introduction. Yah, adik sambung. So kita ke play. So dia boleh main multiplayer lah. Oh betul, boleh main multiplayer. Macam PUBG eh. Tak silap macam PUBG. Dia Battle Royale. So ada 4. Dia ada multiplayer, story mode, practice range and combine arm. So dia habis, come be soon dia kata dia. So kita akan main ni je lah. Untuk multiplayer ni, Faris tak purchase lagi. Dia adalah game okay, faham lah. So apa pun nanti Faris akan main. So sampai jumpa lagi di channel Faris Play Skill. So kalau korang suka, sila like video dan subscribe untuk tambah subscribe Faris. So tak ada support. So okay guys, sampai jumpa lagi. Thank you guys kerana menonton film Battlefield 5. So let's move. Bye.